Tidak dinafikan, negara Malaysia kini kehilangan banyak peluang pelaburan dan tertinggal dalam ekonomi berbanding negara jiran lain seperti Indonesia, Thailand, Vietnam dan Singapura disebabkan kemelut politik yang tidak berkesudahan. Pandemik COVID-19 saban hari semakin mengganas yang kini sudah memberi impak besar kepada rakyat dengan kes harian telah mencapai angka 20,000 orang dan ini sepatutnya menyedarkan semua pemimpin tidak kira dari parti kerajaan atau pembangkang. Namun, baru-baru ini Terdapat parti dan individu telah menarik sokongan terhadap Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan ini telah mencetuskan huru hara politik tanah air. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana pergelutan politik berlaku dan bolehkah kerajaan sekarang mengekalkan kuasanya. Teruskan menonton! 20,000 kes sehari bukanlah satu kejayaan ataupun angka yang boleh melegakan. Nyawa rakyat Malaysia yang terkorban disebabkan virus ini adalah bukan sekadar angka harian akan tetapi ia dari kalangan keluarga atau sahabat Amat menyedihkan apabila tumpuan dari pihak tertentu Seakan mengabaikan situasi yang kritikal ini Yang sudah tidak mampu bertahan lagi Pada awal tahun 2021 Yang di-Pertua Agong telah memberi perkenan Proklamasi darurat di bawah perkara 150 Perlembagaan Persekutuan Yang dilaksanakan hingga 1 Ogos 2021 Sebagai langkah untuk membendung wabak COVID-19 Sepatutnya dalam tempoh tersebut negara semakin pulih dengan usaha yang serius dari kerajaan dan pihak yang terlibat tetapi darurat ini menunjukkan keputusan sebaliknya ditambah lagi kewujudan pelbagai varian baru Covid-19 seperti varian Delta dan Delta Plus situasi menjadi sangat merisaukan dan memburukkan keadaan lagi suasana politik semakin tegang dengan kuasa terus menjadi rebutan sedangkan rakyat sudah terkapai-kapai dalam kesukaran yang berlarutan kemelut politik Pengisytiharan darurat oleh Yang di-Pertua Agong pada 12 Januari 2021 telah memberi peluang rakyat untuk peka dengan banyak perkara baru berkaitan sistem dan urusan pentadbiran negara. Semasa proklamasi darurat dibuat, kerajaan ketika itu yang mempunyai sokongan majoriti yang tipis namun masih terdapat bukti jelas sokongan dari 111 ahli parlimen. Setelah sekian lama parlimen ditutup, Yang di-Pertua Agong telah menyatakan beberapa kali supaya parlimen boleh bersidang kembali namun ia tidak berlaku. Sehinggalah pertengahan bulan Jun, satu kenyataan dikeluarkan dari pihak Istana Negara yang di-Pertuan Agong menegaskan Parlimen perlu diadakan secepat mungkin. Dan akhirnya pada 26 Julai, Dewan Parlimen mula berfungsi dalam melaksanakan tugasnya. Namun, amat mengejutkan apabila pada hari pertama mesyuarat khas Dewan Rakyat, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Takiyuddin Hassan menyatakan bahawa Kerajaan telah memutuskan berdasarkan Perkara 150-3 Perlembagaan Persekutuan, semua Ordinan yang telah dibuat sepanjang tempoh programasi darurat dibatalkan sejak 21 Julai 2021. Kerajaan juga memutuskan tidak akan menasihatkan Yang di Pertuan Agong untuk mengisytiharkan programasi darurat disambung apabila ia tamat pada 1 Ogos 2021. Antara Ordinan yang dibuat untuk mencegah penularan wabak Covid-19 ialah Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu Ordinan Darurat Kumpulan Wang Amanah Negara Pindaan 2021 dan Ordinan Darurat Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Pindaan 2021 Menurut Profesor Datuk Dr. Syam Rahayu Ordinan Darurat sebenarnya perlu dibentang, dibahas dan diundi di Parlimen bagi menentukan sama ada ia boleh dikuatkuasakan lagi atau dibatalkan sebagaimana titah yang di-Pertuan Agong Ordinan Darurat mempunyai kelebihan tersendiri iaitu dalam tempoh proklamasi darurat pihak tentera boleh membantu dalam urusan sekatan jalan raya, pengambilan harta-harta pihak swasta untuk dijadikan sebagai tempat kuarantin serta pemindahan anggota kesihatan yang tidak perlu menggunakan kuasa birokrasi. Selepas kenyataan yang dibuat oleh Datuk Seri Takiuddin, ramai pihak termasuk ahli parlimen pembangkang mula keliru dan ia juga telah menjadi isu panas di kalangan rakyat. Menariknya, bukan sahaja ahli parlimen pembangkang yang keliru, timbalan yang di-Pertuan Dewan Rakyat Datuk Seri Azalina Osman juga tertanya-tanya mengenai isu ini. Namun begitu, Yang di-Pertuan Dewan Rakyat menjelaskan Menteri Berkaitan akan menjelaskannya pada hari Isnin minggu seterusnya. Selepas itu, 29 Julai 2021, Yang di-Pertuan Agong telah mengeluarkan satu surat di mana menzahirkan rasa amat duka cita dengan kenyataan yang telah dibuat di Parlimen bahawa kerajaan membatalkan semua ordinan darurat walhal pembatalan belum lagi diperkenan. Perkara 150 kurungan 2B dibaca dengan perkara 150 kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan secara jelas memperuntukkan Kuasa pengubalan dan pembatalan Ordinan Ordinan Darurat terletak pada Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong Ordinan Darurat itu boleh dibatalkan di luar Parlimen tetapi ia perlu mendapat perkenan daripada yang di Pertuan Agong Walaupun begitu pihak kerajaan telah mengeluarkan satu kenyataan berkaitan isu ini dan menjelaskan kekeliruan yang berlaku Dewan Rakyat ditangguh. Sebanyak empat lagi kes positif COVID-19 melibatkan kawasan di Parlimen telah dikesan selain beberapa kaki tangan Parlimen yang turut dijangkiti. Keadaan ini menyebabkan sidang khas telah ditangguhkan ke suatu tarikh baru susulan penilaian risiko kesihatan yang dijalankan Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM). Ini menyebabkan sekumpulan ahli Parlimen pembangkang berhimpun di dataran merdeka sambil membawa sepanduk yang meminta perdana menteri dan anggota kabinet meletakkan jawatan selepas mendakwa usaha mereka memasuki bangunan parlimen bagi meneruskan hari terakhir sidang khas Dewan Rakyat. Selepas itu, terdapat lagi kenyataan dari pejabat Perdana Menteri dan beberapa menteri yang memberi respon terhadap surat dari Istana Negara. Kemudian, perkara yang mencetuskan klimaks suasana tegang politik Malaysia berlaku iaitu Majlis Tertinggi UMNO telah membuat pengumuman dengan menarik sokongan terhadap Kerajaan Perikatan Nasional PN dan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan berkemungkinan kerajaan kini sudah hilang majoriti. Namun Perdana Menteri hanya memberi maklum balas akan mengadakan undi percaya pada bulan September setelah diperkenan Yang di Agung Agong untuk membuktikan beliau masih mempunyai sokongan majoriti di Dewan Rakyat sehingga hari ini jika dilihat data di atas kertas dan kenyataan semua ahli parlimen sokongan ahli parlimen terhadap Perdana Menteri Muhyiddin Yassin ialah 102 berbanding 118 tidak menyokong. Sebenarnya, angka ini boleh berubah dengan mudah atas beberapa faktor. Tetapi, apa yang jelas, angka seperti ini sangat tidak stabil untuk politik negara. Adakah kerajaan darurat atau majlis keselamatan sementara boleh ditubuhkan? Timbalan Speaker Dewan Rakyat, Datuk Seri Azalina Osman mencadangkan penubuhan kerajaan darurat berikutan keadaan COVID-19 di Malaysia yang semakin meruncing. Kerajaan darurat ini tidak semestinya dianggotai ahli politik Sebaliknya, jawatan dalam kerajaan itu boleh diisi individu berkelayakan dan mempunyai kepakaran yang boleh dimanfaatkan untuk rakyat. Semua parti politik boleh bekerjasama untuk merealisasikan perkara itu kerana keutamaan sekarang adalah rakyat dan negara sementara perbezaan politik perlu diketepikan buat waktu ini. Menurut satu temu ramah oleh Profesor Datuk Dr. Syam Rahayu, Majlis Gerakan Nasional Mageran atau National Operation Council pernah diwujudkan pada 16 Mei 1969 berikutan tragedi perkauman berdarah 13 Mei 1969. Apa yang berlaku pada Mei 1969 ialah satu rusuhan kaum yang menyaksikan peristiwa berdarah sebaik selesai pilihan raya umum PRU. Pada ketika itu, parlimen dibubarkan bagi menghadapi pilihan raya dan pada masa sama, kerajaan baru juga belum sempat ditubuhkan. Yes, teru, mageran ditubuhkan semasa parlimen telah dibubarkan dalam keadaan darurat dan ketika itu ketiadaan kerajaan yang sah. Pengurusi Magheran mempunyai kuasa yang lebih besar daripada Menteri dan Tun Abdul Razak memegang jawatan sebagai pengurusi Magheran. Ketika ini, agak sukar untuk sebuah kerajaan baru yang lain dibentuk. Ini kerana Kerajaan Perikatan Nasional ketika ini masih lagi dianggap sah dari segi Perlembagaan Persekutuan Menurut Dr. Syam Rahayu lagi, beliau bersetuju jika satu entiti bebas politik diwujudkan bagi memfokuskan usaha menangani sepenuhnya pandemik COVID-19 kerana rakyat kini sudah hilang kepercayaan terhadap pemimpin politik dari semua parti. Kesimpulannya, huru-hara politik dan situasi kritikal negara Malaysia telah pun mendapat liputan luas pelbagai saluran berita luar dan dalam negara. Malaysia kini sedang bergelut dengan krisis kesihatan dan ekonomi yang semakin menghimpit rakyat. Jika berlaku perubahan dalam kerajaan, adakah ia boleh menjamin Malaysia boleh menarik nafas lega? Dilihat situasi politik yang terjadi pada hari ini, boleh dikatakan ia adalah sebuah pertembungan antara kuasa, wang, prinsip dan juga tanggungjawab. Jika kemelut ini tidak selesai, mungkin kita akan menghadapinya selama beberapa tahun akan datang. Yang menjadi masa adalah kita semua. Masih adakah ahli politik yang sangat berprinsip dalam soal kebajikan rakyat dan mementingkan negara? Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.